Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Dasar ekonomi negara yang jelas dan kestabilan politik menjadi faktor syarikat Infineon Technologies AG, Infineon, mengumumkan pelaburan tambahan di Malaysia. Perdana Menteri berkata pelaburan itu turut dipengaruhi oleh transisi tenaga, pendigitalan dan pelan induk perindustrian baharu 2030. Keputusan mereka melabur tentunya mengambil kira semua. Kestabilan politik, clarity, penjelasan jelas dasar-dasar ekonomi termasuk transisi tenaga, digitalization dan pelan induk perindustrian. Beliau berkata demikian ketika berucap di majlis peluncuran garis panduan mengenai pengurusan dan tata kelola badan berkanun persekutuan di Ibu Negara. Semalam, Infineon mengumumkan akan menambah pelaburan lebih RM30 bilion untuk fasa 2 pembinaan kilang fabrikasi kuasa silikon karbida 200mm terbesar dunia di Kulim, Kedah. Jumlah itu adalah tambahan daripada pelaburan awal sebanyak RM9.7 bilion membabitkan fasa 1.